Game bukan saja dimainkan untuk mendatangkan keseronokan dan kegembiraan. Sekarang ini banyak terdapat game yang dihasilkan di bawah genre seram. Game yang tidak lain berhasrat menakutkan pemainnya dengan jalan cerita penuh misteri, atmosfera yang gelap dan mengerikan, dan dah pasti jump scare yang mengejutkan oleh watak-watak dalam game untuk menghentikan degupan jantung pemain. Punyalah berkembang genre game seram ini sampai orang nak tengok pemain-pemain ditakutkan oleh jump scare dalam game. Ketakutan orang dianggap sebagai satu hiburan. Keep going right, that's the right. Lah, itu pun takut. Tapi ada satu game yang dianggap paling menakutkan, yang mengubah psiki pemain dan mendatangkan kegerunan bagi mereka untuk menghadapi masa hadapan, iaitu game yang dihasilkan pada tahun 2006, Defcon, Everybody Dies. Narik tagline dia. Berbeza dengan game-game seram lain yang biasanya merupakan pandangan orang yang pertama, Defcon merupakan satu game strategi yang memaparkan skrin kawalan ala peperangan dingin. Pemain bukanlah pemburu hantu yang terperangkap dalam istana terbiar, tapi mereka seolah merupakan seorang general yang berada dalam pengasingan bawah tanah, jauh daripada hiruk pikuk dunia dan reality morality. Jadi game ni tentang apa? Apa yang kita nak kawal dan macam mana kita nak menang? Jawapannya terletak pada nama game itu sendiri, Defcon, Defense Readiness Conditions, yang diguna pakai oleh Jabatan Pertahanan Amerika Syarikat. Game ini mengira daripada Defcon 5 kepada Defcon 1. Defcon 5 merupakan tahap kesediaan yang paling rendah. Pemain cuma meletakkan unit-unit pada peta pilihan mereka. Defcon 4 meletak radar dan aktiviti berisikan. Defcon 3 serangan udara dan air mula digerakkan. Defcon 2 persediaan akhir sebelum perang nuklear, dan akhirnya Defcon 1 serangan nuklear besar-besaran dilancarkan. Dan ketika Defcon 1 inilah syarat utama kemenangan dinilai. Berapa bandar-bandar utama yang berjaya diletupkan pemain? Berapa ratus juta manusia yang berjaya dihapuskan dengan serangan nuklear tanpa henti? Dan berapa banyak rakyat kita yang terselamat pada akhirnya? Dan pada akhir permainan ini tak ada sorakan kemenangan, hanya skrin yang memaparkan berapa yang telah mati dan berapa yang tinggal. Defcon adalah game simulasi peperangan nuklear yang amat jelas mesejnya. Dalam perang nuklear, syarat kemenangan masih adalah syarat kekalahan. Dan syarat kemenangan yang sebenar adalah dengan anda sebenarnya tak main game ini. Perasaan bermain simulasi penamat dunia yang nampak macam meringkas ni sebenarnya amat menakutkan. Pertama sekali sebab muzik dia lah. Cuaknya muzik dia. Jap tu bunyi orang batuk ke tu? Tu orang nangis eh? Tatkala melihat satu persatu bandar besar dunia hilang di telan awan putih yang senyap, dengan hanya teks yang memberitahu berapa juta nyawa yang hilang, pergerakan bom nuklear yang mengisi ruangan udara, satu persatu jet dan kapal musnah, pemain akhirnya akan tertanya macam mana kalau ini yang benar-benar terjadi pada masa depan. Macam mana kalau skrin ini memaparkan realiti sebenar peperangan nuklear? Bolehkah mereka selamat? Dan persoalan-persoalan menarik inilah yang kemudian membuahkan beberapa kajian saintifik tentang permainan game Defcon.
Beberapa orang dipilih untuk dinilai apa pandangan mereka terhadap senjata dan teknologi nuklear. Jadi sebahagian daripada mereka disuruh baca artikel berita tentang perang nuklear dan sebahagian lagi disuruh main DEFCON. Terdapat beberapa hasil yang menarik daripada kajian tersebut. Apabila ditanya tentang sama ada mereka rasa mereka boleh terselamat dalam perang nuklear, golongan responden yang bermain DEFCON jelas mengatakan bahawa mereka sememangnya tak rasa mereka akan dapat hidup sekiranya perang nuklear ini meletus. Mereka menjadi semakin bimbang terhadap kesan perang nuklear dan mereka rasa ramai yang ambil ringan tentang bahayanya perang ini. Tapi yang paling menarik sebenarnya adalah dapatan bahawa selepas mereka bermain DEFCON, mereka rasa pada masa depan tak akan berlaku perang nuklear. Tak akan. Dia bukan prospek yang mungkin berlaku pada masa depan. Sebab mereka merasakan realiti perang nuklear sangat menakutkan. Jadi dah pastilah manusia akan berbuat segalanya yang mereka boleh buat untuk menghentikannya daripada terjadi. Seorang responden mengatakan perang nuklear tampaknya seperti sesuatu yang begitu jauh daripada capaian saya sampai saya tak risau. Sebab kalau saya risau pun saya tak boleh buat apa-apa untuk hentikan perang nuklear. Maka betul ke disebabkan dahsyatnya perang nuklear, maka dia tak mungkin berlaku? Sebenarnya dia bergantung kepada macam mana cara kita menguruskan konflik dan siapa yang kita letak untuk menjaga butang merah besar bom nuklear tu. Adakah orang tersebut kisah dengan nasib jutaan manusia, ataupun kita akhirnya akan menjadi cumalah seperti data dan nombor yang dipamerkan pada skrin penamat DEFCON. Jadi, menurut kata Einstein, aku tak tahu senjata apa yang akan digunakan untuk Perang Dunia yang ketiga. Tapi yang aku tahu, Perang Dunia keempat akan menggunakan senjata kayu dan batu. Jadi, terima kasih banyak kerana menonton. Sama-sama kita fikirkan.